Jendela merupakan inisiatif oleh pihak kerajaan untuk kita menambah baik kepada infrastruktur komunikasi dan juga kita menambah baik juga liputan akses jalur lebar sekaligus dapat mengurangkan jurang digital di antara bandar, pinggir bandar dan juga penduduk di luar bandar sekaligus ya. dapat melahirkan masyarakat digital dengan aspirasi yang cukup bermakna di bawah Betul. jendela. Ya, jadi yang memainkan paling penting terdiri TM jadi uh -huh. kita akan bersama-sama dengan orang yang cukup penting sebenarnya uh, kita bawakan pada waktu ini Encik Imran Bdi Mukhtar, Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan TM untuk kita bercakap tentang uh, sumbangan TM ke arah Jendela. Assalamualaikum dan selamat pagi Encik Imri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, pertama sekali sebagai permulaan ya, kita mohon Encik Imri untuk uh, jelaskan sedikit mengenai antara penglibatan, inisiatif dan juga pencapaian TM dalam uh, merealisasikan aspirasi pelan tindakan jalinan digital negara ataupun Jendela ini. Ya, ya, dan jadi uh, Jendela ini merupakan satu pelan tindakan ya uh -huh. jalinan digital negara yang diketuai oleh Kementerian Komunikasi dan Multimedia dan juga uh, SKMM ya uh, uh -huh. Suruhanjaya Komunikasi Multimedia Malaysia uh -huh. dan ianya disokong oleh uh, semua penyedia telekomunikasi di Malaysia lah, termasuk TM ya yeah. uh, aspirasi sasarannya ialah untuk uh, meluaskan liputan uh, perkhidmatan jalur lebar sama okay. ada uh, melalui perkhidmatan muda alih okay. ya, tanpa wayar ataupun uh, dengan jalur lebar tetap. Ya. Yeah. Dan uh, tumpuan TM ialah melalui uh, perkhidmatan uh, jalur lebar tetap ya, mm -hmm. untuk meluaskan liputannya ke premis di seluruh negara. Mm -hmm. uh, sasarannya uh, ialah untuk meningkatkan... Uh, hampir kepada 7.5 juta premis di seluruh negara. Pada hari ini ada sudah lebih kurang liputannya, lebih kurang 5 juta mm -hmm. ya dan ada, ada 2.5 juta yeah. lagi ya sasarannya yeah. dalam jangka masa 2 tahun lagi. Mm. Ya. Dua tahun lagi. Ya. ya. Okay. Mungkin boleh perincikan juga apa antara inisiatif yang dilaksanakan oleh TM untuk kita mengurangkan jurang digital yang masih berlaku sekarang ini dan juga untuk peralihan negara kita ke arah 5G. Mm -hmm. Ya. Jadi dalam inisiatif uh, TM jena merupakan kesinambungan hmm. ya daripada usaha dan inisiatif uh, TM sebelum ini tetapi apa yang berbeza dengan uh, pelan tindakan jendela ini ialah hmm. lebih dipesatkan lagi ya pelaksanaannya uh, dengan terutamanya kepada uh, menggunakan hmm. teknologi gentian optik hmm. uh, melalui perkhidmatan unify hmm. ya itu merupakan uh, fokus utama dan di dalam pelaksanaan jendela ini juga uh, ianya juga akan menaik tarafkan perhimpunan jalur lebar yang ada sebelum ini hmm. ya iaitu perkhidmatan jalur lebar copper atau hmm. mungkin uh, penonton lebih apa uh, lebih mengetahuinya sebagai perkhidmatan streamix lah hmm. jadi uh, itu juga akan merupakan salah satu program ya yang kita akan menaik tarafkan kepada perkhidmatan unify juga Mm -hmm. Okey, baik. Dalam masa yang sama juga, pastinya untuk melaksanakannya bukan sesuatu yang mudah dan apatah lagi untuk mencapai lagi dua tahun tadi, berbaki itu tadi. Jadi, apa mungkin cabaran-cabaran yang terpaksa dilalui T.M. dalam melaksanakan jendela ini dan juga menjayakannya? Ya, uh, cabarannya, ya, ada beberapa cabaran. Ya. Uh, yang pertamanya, di dalam uh, pelaksanaan yang lebih agresif mm -hmm. ya, uh, pada tahun Uh, 2021 dan seterusnya uh, tenaga kerja daripada uh, rakan rangkaian teknologi TM ya okay. itu kita kena tambahkan dengan lebih ramai lagi itu yang uh, pertama tetapi cabaran itu juga merupakan satu uh, peluang ya uh, untuk uh, ramai lagi rakan-rakan teknologi ya, terutamanya rakan-rakan teknologi Bumi Putra ya yeah. untuk juga uh, mengambil bahagian di dalam pelaksanaan ini. Itu yang pertama. Uh -huh. uh, yang keduanya untuk kita melaksanakan ya, uh, perkhidmatan jalur lebar, terutamanya jalur lebar tetap ini kan. Uh -huh. uh, kita kena buat apa kerja-kerja sivil, -kerja contohnya kena korek jalan dan sebagainya. Yeah. Dan itu memerlukan... Uh, Uh, kelulusan uh -huh. daripada pihak berkuasa tempatan. kadang-kadang uh, mengambil masa ya. Hmm, uh, dia uh, ya, tetapi permit. apa yang baiknya dengan uh, pelan tindakan jendela ini Uh, pihak kerajaan, pihak berkuasa tempatan dan pihak kerajaan negeri ya bersama dengan penyedia telekomunikasi semuanya telah datang ya bersama untuk uh, bekerjasama dengan lebih baik lagi untuk uh, kita melaksanakan dan mencapai sasaran yang telah ditetapkan bagaimana uh, yang kita sebutkan tadilah ya uh, objektifnya ialah untuk mengurangkan ya, jurang digital untuk kebaikan rakyat Malaysia keseluruhannya. Jadi ya. itulah yang berbeza yang ya. uh, saya lihat dengan ya. pelan tindakan jendela ini. Baik. Ya. Dan, Aspirasi dan... jendela ini kita lihat dilakukan mm. secara berperingkat kini mm. dan uh, pelbagai cabaran pastinya telah ditempuhi dan apa antara langkah-langkah yang akan dilakukan daripada pihak TM sendiri mm. untuk seperti yang kita katakan tadi, kita ingin mengurangkan jurang digital itu. Apa antara langkah-langkah mm. untuk kita mempercepatkan usaha ini ya. dan juga dari segi peralihan 3G, 4G sehingga ya. 5G ni ya. Jadi uh, yang yang perlu ya uh, untuk plan ini ialah uh, infrastruktur komunikasi gentian optik uh -huh. ya itu bukan saja akan uh, membolehkan kita menjadikan perkhidmatan jalur lebar tetap ya seperti Unify ya uh -huh. tetapi juga ianya perlu ya uh -huh. untuk tapak-tapak 4G dan kemudiannya kepada 5G. 5G kerana bila dengan peningkatan teknologi muda alih ini tapak-tapak uh, uh, 4G dan 5G ini memerlukan uh, saling hubungan gentian optik. Mm -hmm. ya, kerana data yang digunakan oleh rakyat Malaysia semakin meningkat, meningkat. kan? dengan yeah, yeah. Video streaming dan sebagainya. Jadi uh, rangkaian yang sedia ada yang hari ini menggunakan banyaknya microwave ya, rangkaian mm -hmm. microwave tidak mungkin tidak mencukupi dan ianya perlu dinaik tarafkan kepada a uh, gentian optik mm -hmm. dan uh, itu perlu mm -hmm. ya. Uh, untuk kita uh, menyediakan diri kita uh, untuk uh, beralih, ya, tidak lama lagi ke uh, dari 4G kepada 5G dan seterusnya. Mm -hmm. Okey, sebelum kita menyudut tentang um, 5G dan sebagainya, kita nak tahu juga dari segi input yang disampaikan kepada para pengguna, ya, yang di luar sana mungkin bila melihat kepada cabaran-cabaran yang dilalui, bila sebut sekarang baru ramai tahu jauh ini dan sebenarnya cabaran yang dilalui. Yeah. Tapi rakyat tak faham. Jadi penyampaian maklumat, informasi kepada mereka tentang cabaran-cabaran yang dilalui supaya yeah. sampai kepada mereka bagaimana perlu dari segi aspek yeah. itu. Jadi uh, di dalam uh, plan tindakan uh, jendela mm -hmm. dia saja ianya bukan saja uh, uh, memberi tumpuan kepada pelaksanaan infrastruktur komunikasi mm -hmm. tetapi akan ada juga program-program uh, yang akan uh, informasi dan hmm. juga untuk mendidik ya rakyat secara keseluruhannya. Hmm. Contohnya ramai yang mungkin tidak tahu ya pengalaman pelanggan hmm. uh, bila menggunakan perkhidmatan jalur lebar yeah. ini dia ada beberapa bergantung pada beberapa elemen hmm. ya. Contohnya ialah uh, rangkaian infrastruktur itu sendiri. Okay. Ya. Tapi bila sudah sampai ke premis kita di rumah peralatan WiFi Wi-Fi itu pun memainkan peranan. Hmm. Contohnya di dalam beberapa beberapa uh, pengalaman ya uh, TM ni hmm. ada yang uh, peralatan Wi-Fi itu dia letak dalam kabinet. Oh. Lepas tu dia tutup kabinet tu. Memang tak dapatlah. Ah ha, lepas tu <laughs> terhalang. Terhalanglah ya. Itu hmm. juga memainkan peranan mungkin ya. Kalau dia rasa mungkin tak tak cantik ke dari mm. estetiknya kan mm. jadi dia masuk dalam kabinet apa dan dia akan apa mengganggu pengalaman pelanggan mm. sebut dan okay. elemen seterusnya juga ialah peranti kita sendiri mm. yang kita gunakan ya yeah. uh, ada beberapa kes tu kita telah apa setnya uh, rangkaian sedemikian dan juga peralatan Wi-Fi-nya pun daripada lokasi yang sepatutnya ya. tetapi pengalaman pelanggan masih tidak sebaik yang kita jangkakan. Ya. Dan bila kita cek, kadang-kadang tu uh, operating system, ya. peranti itu sama ada handphone ataupun laptop tidak apa di di upgrade. Ya. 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 jadi semuanya saling berkait sebenarnya ianya berkait. Ya. ya, itu yang elemen yang yang apa yang ketiga, yang keempat pun ya. Uh, bergantung juga kepada aplikasi okay. yang digunakan oleh pelanggan. Kadang-kadang tu server penyedia perkhidmatan atau aplikasi tersebut tu mm. mungkin tidak uh, tidak uh, tidak selaju yang mm. sepatutnya. Jadi yeah. kesemua elemen ini bila kita apa mm -hmm. uh, kita campurkan mm -hmm. ya akan mungkin menjejaskan pengalaman Uh, internet uh, hmm. para pengguna hmm. itulah, ini adalah perkara yang ingin kita berkongsi informasi uh, di dalam uh, yeah. pelan hmm. tindakan jendela okay. <laughs> Dan kita lihat yeah. dalam tempoh pandemik COVID-19 ini, hmm. ianya mempercepatkan proses digitalisasi, yeah. bukan saja dalam negara kita, malah hmm. juga di peringkat global, jadi bagaimana Tuan melihat keperluan untuk kita uh, mempercepatkan usaha penambahbaikan terhadap usaha digital, untuk melahirkan masyarakat digital dan juga untuk menjadi ikan Malaysia berdaya saing di peringkat ya. global khususnya 5G secara komersialnya ya jadi uh, dengan adanya perkhidmatan ya yang lebih baik hmm. ya 4G dan 5G sebagainya ya. apa yang penting untuk uh, negara kita ialah uh, aplikasi tersebut apakah penggunaan teknologi ini dan the uh, TM serta uh, dan juga uh, beberapa penyedia telekomunikasi yang lain uh -huh. kami telah juga melancarkan uh, program ya 5G uh, demonstration uh -huh. uh, demonstrasi di di beberapa negeri ya uh -huh. uh, untuk memberi uh, sedikit uh, sedikit pengalaman ya uh -huh. kepada masyarakat bagaimana uh -huh. ya 5G ini boleh dimanfaatkan dan ianya merangkumi berbagai perkara ya uh -huh. untuk uh, panda pintar contohnya uh -huh. ya untuk meningkatkan uh, lagi uh, produktiviti uh, pertanian uh -huh. ya uh, bagaimana untuk meningkatkan lagi uh, perkhidmatan uh, kesihatan dan sebagainya uh -huh. ya? uh, dan itu sebenarnya adalah uh, you know uh, objektif sebenarnya uh -huh. ya uh, pelan tindakan jendela ini dengan ada liputan internet yang lebih luas dengan lebih baik ianya dapat diguna pakaikan ya uh, oleh uh, bukan saja masyarakat mm -hmm. tetapi juga perniagaan dan juga uh, pihak kerajaan kerajaan persekutuan kerajaan negeri mm -hmm. dan juga pihak kawasan tempatan untuk menyediakan perkhidmatan ya yeah. yang yang lebih baik ya mm -hmm. uh, yang di uh, melalui teknologi ini. Okey, tapi walaupun penumpuan kepada pelan tindakan jadual ini um, tidak akan menyebabkan kelewatan pelancaran rangkaian 5G, kan? Ha? Uh, InsyaAllah tidak sama ya. sekali kerana uh, sebelum uh, negara kita beralih kepada ya, hmm. 5G, hmm. kita perlu memperkukuhkan batu asas kita dulu. Ya. Hmm. Jadi... Uh, sasaran dan juga objektif yang telah ditetapkan hmm. untuk mengukuhkan liputan dan juga quality 4G hmm. dan juga untuk liputan jalur lebar tetap melalui gentian optik hmm. itu merupakan batu asas yang diperlukan. Okay. Kerana bila kita negara kita beralih kepada 5G hmm. uh, pelaburan yang diperlukan ya contohnya daripada segi teknologi hmm yang kita buat 4G ini boleh diguna pakai ya, ya. kita uh, boleh menaik tarafkan pelaburan yang sedia ada hmm. untuk mem, uh, beralih kepada 5G jadi ianya sebahagian daripada uh, uh, pelan ya, ya untuk kita menjurus ke arah 5G dan macam saya cerita pun tadilah nanti tapak 5G kita ya. pun nanti memerlukan uh, hubungan uh, rangkaian uh, gentian optik ya. dan uh, TM ya, ya uh, hari ini mempunyai uh, rangkaian uh, gentian optik yang terluas di Malaysia ya. uh, jadi nanti insyaallah bila yangnya diperlukan ya untuk tapak-tapak 5G nanti yangnya uh, sudah tersedia ya hmm. untuk digunakan uh, hmm. mungkin ramai apa penonton kita tak tahu ya hmm. tapi uh, uh, daripada uh, gentian uh, rangkaian gentian optik ni uh, kalau kita nak ukur lah, ya. Okay. Ha, uh, uh, sebanyak 560,000 kilometer. Wow, ya, ya, itu boleh keliling dunia 14 kali itu. sebab wow. panjang itulah sedikit perkongsian kita berkenaan bagaimana. Perlu uh, uh, pengendali atau komunikasi ya. di Malaysia ini bersama dengan kerajaan yang menyatakan ya. komitmen penuh untuk kita memacu peralihan masyarakat digital dan juga memacu uh, aspirasi kita terhadap pelan pelan inisiatif di bawah jendela. Dan kita ya. ucapkan terima kasih kepada ya. Encik Imri Mokhtar ketua pegawai eksekutif Kumpulan TM. Kita harapkan semua usaha. Ya dan memacu pertumbuhan ataupun ke arah uh, masyarakat digital Malaysia ini mm -hmm. selpastinya akan berjalan dengan lancar insyaallah insyaallah ya baik Insya terima kasih sekali lagi Tanimri